Hai semua, so hari ni saya nak share cara untuk tukar daripada PDF kepada Word. So biasanya kita nak tukar PDF kepada Word ni sebab kita nak edit lah PDF tu. Okay, jadi saya akan share dua cara untuk tukar daripada PDF kepada Word. Yang pertama, korang boleh guna I love PDF. Type je I love PDF and then korang pilih PDF to Word. Lepas tu klik select PDF file and then pilih file mana yang korang nak tukar kepada Word tu. Contoh saya pilih yang ni kan, PDF ni. Lepas tu kita klik convert to Word and then kita klik download Word. Okay, so kat sini kita dah dapat dah PDF tu dah ditukar kepada Word. Buka, bila kita buka and then kita klik enable editing, boleh adjust lah word-word yang dalam PDF ni. Okay, yang tu cara pertama. Cara kedua, korang boleh pergi kepada Canva and then kalau korang tengok dekat dashboard Canva tu kan, ada button untuk upload. So klik upload and then pilih browse. Lepas tu kita pilih PDF mana yang kita nak edit tu. Again saya akan pilih yang ni and then dia akan upload lah dekat home kita tu. Bila kita klik, kita dah berjaya ni lah upload. So kalau korang tengok kat sini, kita boleh adjust lah apa-apa yang kita nak. Disediakan boleh. And then lepas dah siap tu, korang boleh save balik dokumen ni dalam bentuk PDF. So klik share and then pilih download. Lepas tu dekat bahagian file ni pilih PDF standard. Lepas tu klik download. So kalau tengok kat sini, dia dah ubah lah, okay, maklumat-maklumat dalam PDF tadi tu. Okay, so korang boleh pilih lah mana-mana cara yang korang lagi prefer. And then ada juga bila korang convert PDF kepada Word ni kan, contohnya bila korang guna Canva kan, dan bila kita upload tu dia detect dalam bentuk picture macam ni. So yang ni sebenarnya PDF asal tu dia save dokumen yang di scan. So bila kita upload dekat mana-mana website, bila dia detect balik, dia akan detect dalam bentuk gambar lah untuk dokumen yang di scan. Jadi kalau korang jumpa case macam ni, korang boleh guna OCR. OCR ni dia boleh extract word daripada gambar. Okay, so kita try OCR. Klik je OCR and then pilih free online OCR. Lepas tu kita klik select file and then kita pilih PDF yang ada gambar yang di scan. Klik open. Lepas tu yang ni boleh tukar kepada kita punya language lah and then klik convert. Okay, dekat sini korang boleh klik download output file. So bila kita dah download tu, kita tengok dia punya hasil. Okay, klik enable editing. So kalau kita tengok kat sini, dokumen tadi dia detect dalam bentuk gambar kan, and kalau korang tengok dokumen ni dia detect dalam bentuk word. Tak adalah perfect hasil dia, cuma at least okey lah, boleh lah edit juga. Daripada tadi tak boleh edit langsung kan. So kalau korang ada minor edition tu, boleh lah guna apps ni. Boleh edit apa yang patut guna apps OCR ni. Dia khas untuk extract word daripada gambar, okay? So tu saja perkongsian saya hari ini tentang bagaimana cara kita nak tukar daripada PDF document kepada Word document. Saya ada share banyak lagi info-info tentang digital. Boleh check out playlist digital info dalam YouTube channel saya. And insyaAllah lepas ni saya akan share banyak lagi info-info tentang digital. So don't forget to like, comment and subscribe. Okay, bye-bye.